rokok elektronik buat rokok tegar. Bukirannya menyusul nanti. Kini ada gadget elektronik canggih di pasaran, alternatif buat perokok tegar berhenti merokok. Ia dikenali e-cigarette atau rokok elektronik. Selain keberkesanan dan kesannya terhadap kesihatan dipersoalkan, undang-undang juga difikirkan. Perlu ikuti laporan khas Amin Hayat Abdul Rahim. Rokok elektronik wujud di pasaran global sejak 2003 lalu. Apabila pengguna menyedutnya, chip elektronik akan mengesan pengaliran udara. Setelah bercampur dengan udara, wap air terbentuk dan pengguna rokok elektronik mendapat dos nikotin yang diperlukan. Tertera antara senarai bahan pelarut yang digunakan. Menurut pakar, bahan tersebut tidak membahayakan kesihatan. Glycol ataupun glycerin ini adalah bahan yang digunakan dalam kosmetik dan pemakanan. Pemakanan. Macam uh, glycerin, kita buat sabun, kita guna glycerin. Kita buat masuk dalam skin treatment, hair treatment kita guna glycerin. Jadi tak ada tak ada rekod yang menunjukkan dia bahaya. Begitu juga propylene glycol. Dalam aiskrim, dia buat propylene glycol, dalam salad dressing uh, dan dalam kosmetik juga diguna propylene glycol. Kandungan nikotin yang digunakan dalam rokok elektronik diambil pada kadar 0.004 mg. Namun bahan pelarut yang digunakan itu dinasihatkan tidak diambil secara berlebihan kerana boleh mengundang bahaya. Kandungan nikotin dalam rokok elektrik ini boleh membantu boleh membantu ya jika tidak digunakan berlebih, secara berlebihan dalam mengawal perokok tegar itu daripada kembali kepada tabiat asalnya. Seperti mana kita tahu rokok asal ya, berbagai-bagai toksik eh. Ya. So kalau kita lihat pada rokok elektronik ni tidak ada hanyalah nikotin dan juga pelarut serta perisa. Rizani Zakaria bekas perokok tegar sejak berusia 19 tahun mendakwa tahap kesihatannya bertambah baik. Sejak menghisap rokok elektronik enam bulan lalu. Amin Haidar Ibrahim, TV9.